Adi itu kuat nih ya tadi. Mundur dikit. Kenapa? Tuh, 2, 3. Assalamualaikum teman-teman. Kita akan membuat pistol dan topeng dari kertas. Kita sampai nyambung kan? Daripada main HP. Daripada main HP, mendingan kita buat kegiatan dari kertas. Nanti tengok aja ya. Tadi tengok aja dia kita main ini lagi ya. Buat bisa deh, buat tadi. Tadi bisa? Ya, buat lagi kan tadi. Nah, lagi buat ini. Tiara tahu Tiara. Bisa tak masukin? Masuk ke dalam. Macam ada lagi. Masuk ke dalam. Masukin. Tunggu deh. Video itu kayak gini kan, Bi? Ini Bi. Oh, ya ini. Ini Bi. Ya. Abi macam mana, Bi? Iya. Abi, oh dalamnya ada dua Bi. Masuk di dalam deh. Di dalam. Macam mana, Bi? Tunggu lagi. Oh, Nah, ini deh. Kayak tadi lah, bagi 3. 1, jangan sampai ke tengahnya. 2, 3. Oke, masukkan lagi. Belum. Nah, 2 dah. Sudah 2 kan? Pokoknya api mana deh? Nyapit 2 tuh, pegang. Nah, 1, 2, 3. Jadi, Bi, bentar lagi. Wah, cepat banget. Udah. Satu, Bi. Udah dulu. Dari mundur. Sudah 2. Nah, ini 1 untuk pegangannya, 1 untuk duduk. 1 untuk larasnya. Caranya yang untuk pegangannya. Bagaimana? Ya, nanti aja. Sudah. Ini lipat sini. Nah. Yang 1 ya. Ini untuk pegangannya. Nah, iya. Ini kan. Udah. Masukin ke sini. Nah. Kembali yang kecilnya. Dulu salah. Dulu. Dia betul saya gitu. Belum. Masuk sini. Tunggu dulu. Nah, itu tadi. Udah jadi. Satu lagi kalau mau pakai satu lagi boleh. Untuk bukan untuk tempatnya, untuk tarungnya. Ya, aku mau, Bi. Mau, Bi.
Udah, kayak tadi buatnya. Sama kayak tadi. Sama kayak tadi lah. Taruh sini semua anaknya. Taruh. Mundur deh. Jangan dibuka dulu, tidak boleh dibuka ini. Nah. Ini siapa? Adik mundur dikit. Adik mundur dikit. Nah, buat satu lagi. Tapi kamu dilipat ke dalam nanti. Mobil. Ini untuk taruh pakai dalam. Oh, mantap. Tunggu lagi, itu ada sabar. Macam tadi kan. Masuk dulu yang ini. Yang terakhir dulu. Masuk dulu. Sudah. Azam lagi. Mau kemana? Sudah. Kayak tadi ya. Lipat 3 kali. 1, 2, 3. Macam tadi lah. Cuma yang dimasukkan nanti satu aja. Yang di luar ini untuk kunci, yang dua-duanya. Sudah deh. Yang di luar belum deh. Yang ini yang di luar masukkan dalam ini, yang tengah ya. Yang pinggir ini benar-benar. Kacang tadi lah. Sabar. Mana tadi? Sudah kan? Oh sudah. Ini untuk itu belum. Kurang rapi. Bukan begitu. Sini, Adit. Sini. Masuk ini. Ini lipat ini. Bukan itu tadi. Sini. Nanti lihat tadi itu. Jangan dua-duanya tadi. Kanan. Kiri. Oke, mana disebut? Mana? Tak nampaklah sama gambarnya. Ya elah. Baris. Pegang tembak masing-masing. Woi, ngeri. Tunggu baris itu, baris. Ini adanya. Jauh. Pegang sama. Jauh. Au, sakit. Mainkan. Mundur. Sadit ada tembakan. Anu, Dit.
Ganti mundur deh. Sudah. Sudah. 1, 2, 3. Mundur dikit. Kenapa malah? 3.